Había, guano, no puedo no ni. O que no cumplirlo, que te veo. Que ni, es que no haya como. Oye, ¿qué es, papi? Acuyo que le dije, que mala, o que te haga chica, bucucu. ¿Vayú? Aku sin ya, aku mina una, cuando tira se camina, la sangre que le vuelve y se coge, le vuelve y se coge, lo que te ayuda más, bucucu te sangre. ¿Vayú? Aku rusi, de nota do. Oh, de nota se rusi, la veo. Amo tengo puto puto, como ven, mano a do la senco. Tome la, vieron no ría. O tome ta ya, tu sabes. O que no, cucu cuad. Yo pangue gula, wey. Ah, o chula, sabes, o mal. Que lo quito ya veo. Majita que más ven más. Que lo quito, majita, te quito, este ya. Bueno, voy a la papá y la papá de su hogar. Que ni más, como que toque yo, ¿sabes? No, tío, más, amo que yo no sabe nada, alguien a avión. ¿Y yo qué apoyo? ¿Eh? Oye, voy, oye, voy. Que ni más, lo único que calo que pula, que te haga chivo, cucu, malo. Aku nak bagi pinjam. Oh, denok umur mu, mak. Denok umur mu, kak. Okey, tu ayah belakang lah. Sekenak pasal malam, pasal bagi kita kopi. Denok umur mu jadi. Tak ada, ya. Denok rumah nak duduk. Tak ada, denok. Marilah, mak. Aku pinjam semua tahu ke. Kata aku nak guna semua nak pinjam. Kau yang tak ada, tak ada. Sehati ada. Iti ada. Ha, ha. Mu nak ambil, ha? Nombor ratu ada. Tengok dah, ambil. Ha, aku tak ada, denok. Gini mak, mu tak ada sehati mak denok. Berhati, tak ada ya, tak ada ya. Gini lah mak, kalau tak ada kat hotel aku mula ke. Kau mau pinjam di wakah baru, 38 hari tu. Aku nak lah gini. Gini ya? Hotel. Oh, hotel mula? Hotel mula, aku nak mak gini. Gini ya? Kalau menok gak ada lah menok tu ada seko tu dah lalu. Aduh saya mumbui saja kau kira jua. Ah kalau jua kau yo, muda lebih tidak beli, tak ada lebih tidak beli kau yo. Bagus ni orang music deh. Ingle, nak beli ni belas juta. Kuat no, denok sama. Sain, apa? Dia kata orang New Zealand nak beli ni belas juta. Ikut dia lah asal bui. Ambil ya, ambil. Ah, cekli, ha. Wah. Ayuh bema, tegi aci, buku kuku bema. Ah, kalau gitu ga, tentu kena gi. Sungguh, kau mana? Aduh, cekli nak tunggu. Siapa? Dia beri apa ya? Nak kata rimah gajuh tak pernah sakur. Mana? Mereka kok, nampak tu kocok. Eh, bukan rimah tapi orang, dua orang apa ya? Orang apa nama tu? Tu pokok tu pokok. Tahu aku dia lah secara orang. Hari ni masuk ni piti kita. Hei, Abang Mak, kemana lu muncul ni? Dong, kemana? Kak kita tak masuk marina buru ni. Tak tahu. Tekan gue. Mari kita tengok. Oh, demon ni rupanya. Sabarlah buru tak turun kak kita pun. Kalau begitu, dia nama yang mana? Ni bukan kau kasih dia. Kau sekitar. Berapa dia punya duk jebok? Ayo pergi. Gua dia. Hei. Ini kecek kasar. Pahala gua mana? Apa mak mana? Lemu culik. Gini. Nama yang guna. Putih mereka. Kau betul kau. Hari ni. Kalau demo. Dumai. Kau usah kawai kita kawai ni. Kalau kau usah kawai. Dia pun tengah aku. Kau pergi lepati. Dia kau ni tak boleh nak kak orang. Rezeki masing-masing. Demo berucap kisah. Kita berucap gapo ni. Tengok ni. Jangan dijual lagi yang kau beli. Kalau gitu, kita kacau. Wahana, mak. Dia cabangmu ni, mak. Boleh lah. Aku terrek, woyah, gini. Ambil banyak, woyah. Lemo kena kacau nak pergi kawet.
Topo. Saya mati. Ada nak saya mati. Kalau jadi jadi referee. Ada saya. Demo ni dengan kawan nak letak undang-undang. Itu mana? Ada saya. Demo lucu tak boleh. Siku tak boleh. Itu dia. Mungguli belakang, Mak. So, lagi kawan nak rakyat ni, demo sepak sama sikap pinggir lah ke bawah. Kalau demo sepak sama sekat pinggir lah kata, apa nama ni, kira halal demo. Mumak boleh belakang atas bawah kau, Mumak. Alamak. Abiyo, aku tengok. Gapo dia buat lagi dulu. Sudah kerja lah, Sain. Sudah kerja lah. Bukan orang, ini buat lagi denuk weh. Sama weh, berhenti lah sama weh, gotoh weh. Denuk pun buat lagi dani lah. Gak lah, ini buat lagi denuk aku lah. Rugi lah. Gak yo, amau yo. Itulah panas sangat. Salah saya rum, jadi kesalah besar mungkin. Bubuk tak kau sangat. Rugi lah. Kita tahu ni apa yo.